Siapa yang melakukan demikian, apa yang berlaku? Summa shalla ma kataballahu lahu, kemudian dia menunaikan solat yang telah difardukan kepadanya. Summa ansata, kemudian dia diam sebentar. Iza kharaja imamuhu hatta yafrugha min salatihi. Dan dia diam ketika imam mula keluar untuk menunaikan, untuk memberikan khutbah sehingga selesai sembahyang. Kanat kafaratan lima bainaha wa baina jumu'atihi allati qablaha, ia akan menjadi kafarah dosa di antara Jumaat ini dengan Jumaat yang sebelumnya. Yang padanya terdapat kebaikan dan kelebihan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan ramai di kalangan umat yang terdahulu mengabaikan dan lalai dengan kelebihan pada hari Jumaat. Dan tidak ada hari, disebut oleh para ulama, daripada bermula terbitnya matahari sehingga terbenamnya matahari yang lebih afdal daripada hari Jumaat. Dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan hari Jumaat sebagai idan usbu'iyan, hari raya mingguan, karena padanya terdapat ijtima', perhimpunan untuk menunaikan salat Jumaat dan mendengar khutbah. Wa huwa asy-syahidu alladhi yashhadu li ashabihi bil a'mali salihah, dan hari ini adalah hari yang menjadi saksi kepada orang-orang yang mendirikan Jumaat ini dengan amal saleh, seperti yang disebutkan di dalam Al-Quran, wa syahidun wa mashhud. Dan hari Jumaat terdapat padanya waktu yang ketika seorang muslim berdoa padanya, maka dia tidak akan ditolak doa tersebut dan diterima oleh Allah. Jadi ada waktu ijabah yang terdapat 40 pandangan para ulama terhadap masalah tersebut. Bilakah waktu yang paling mustajab ataupun yang dimustajabkan, dengan ada waktu yang disebutkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pandangan yang kuat adalah selepas solat asar, sebelum terbenam matahari. Tempoh itu adalah tempoh mustajabnya doa. Sebahagian ulama mengatakan ketika imam naik ke atas mimbar. Sebahagian kata ketika imam duduk di antara dua khutbah dan seumpama dengannya. Banyak pandangan, ada 40 pandangan. Maka seolah ingin memaklumkan kepada kita bahawa perlu daripada setiap masa daripada bermula terbitnya matahari sehingga terbenamnya matahari dipenuhkan dengan ibadah pada hari ini. Jadi kalau hari ini didoakan dengan kebaikan, insya-Allah diberikan oleh Allah. Dan tidaklah ada suatu kejahatan yang kita minta perlindungan daripada Allah, melainkan Allah akan melindungkan kita dengan perkara tersebut. Jadi kita telah sebutkan tadi, antara kelebihan Jumaat ialah huwa khairu ayyamin al-usbu', sebaik-baik hari dalam seminggu. Dan padanya terdapat sa'ah ijabati du'a, masa yang diperkenankan oleh Allah doanya. Sebutkan dalam hadis Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu yang diriwayatkan oleh al-Imam Muslim. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna fil jumu'ati la sa'atun la yuwafiquha muslimun yas'alullaha fiha khairan illa a'tahu iyyahu. Dalam hari Jumaat sesungguhnya ada satu masa yang la yuwafiquha muslimun, tidaklah seorang muslim muwafaqah dengan hari tersebut. Jadi doa ni hanya khusus kepada muslim. Jadi kalau kita berdoa, tidaklah diminta dengan kebaikan, melainkan Allah akan memberikan kepadanya dengan kebaikan tersebut. Tetapi mesti syaratnya muwafaqah dengan waktu itu. Sebahagian masyayikh mengatakan waktunya tersebut mutanakil, berpindah-pindah daripada waktu hari Jumaat minggu ni mungkin pada waktu sekian, Jumaat pada masa akan datang mungkin pada waktu sekian. Dan sebahagian lagi masyayikh mengatakan waktunya adalah tetap, yakni selepas solat asar. Antara sebahagian para guru seperti Al-Imam Abdullah Sirajuddin rahimahullahu ta'ala
salah seorang ulama besar di Syria, beliau tidak keluar daripada rumahnya setelah solat asar hari Jumaat. Dan hari ini hari yang mana Allah Subhanahu wa taala akan tajalli kepada hambanya di dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan Allah tidak bertempat, tetapi Allah akan tajalli. Dan itu adalah antara nikmat yang agung yang akan diperolehi oleh hamba ketika di dalam syurga kelak, yaitu melihat kepada Zatullah Subhanahu wa taala dengan keadaan yang luar biasa. Sebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Tabrani dalam Al-Awsat dan Al-Imam Al-Bazzar, dan dilihat juga dalam kitab Majma' Zawaid daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, fi sya'nil mu'minina fil jannah, kenaan dengan orang yang berada dalam syurga kelak, wa syauqihim liyaumil jumu'ah, dan orang-orang yang berada dalam syurga, ahli syurga sangat merindukan dengan hari Jumaat. Walaupun hakikahnya ayyamul usbu' tidak akan lagi tasawur pada waktu itu di dalam syurga, tapi digambarkan seolah-olah dalam minggu juga dia seakan-akan macam ada hari, walaupun tidak ada hari secara hakikah seperti yang kita lihat pada waktu sekarang. Karena dalam syurga tidak ada malam. Dalam syurga tidak ada malam seperti mana yang kita ada. Kan itu disebut akhirat adalah yaumul akhir, hari yang terakhir. Kenapa? Karena tidak ada lagi setelahnya dengan terbenam dan terbitnya matahari. Itu disebut dengan yaumul akhir. Maka bagaimana keadaan malam di syurga? Keadaan malamnya adalah dengan irqa'is sutur, iaitunya Allah Ta'ala akan, gambarannya seolah-olah diturunkan permaidani di dalam syurga, ditutup daripada adanya cahaya. Maka itu saja bentuk kegelapan sedikit saja dalam malam. Karena syurga tidak akan ada gelap, karena tempatnya adalah tempat yang bercahaya, cuma dikurangkan sedikit. Dan waktu syurga ialah masanya seperti mana waktu duha. Jadi masanya seperti keadaan macam ni. Walaupun ni bukan duha lah, cuma masa dia, suasana dia macam ni. Maksudnya tidak terlalu panas, tidak terlalu gelap. Jadi dia punya wasa dia sedang-sedang, dan tidak anginnya yang nyaman pada waktu itu. Apatah lagi dalam syurga, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala qatara ala qalbi bashar. Dan disebut dalam syurga, disebutkan daripada hadis Nabi, falaisa hum fil jannah bi ashwaqa minhum ila yaumil jumu'ah liyazdadu nazaran ila rabbihim azza wa jalla wa karamatihi walidzalika du'i yaumal mazid. Karena itu hari tersebut, hari Jumaat ni disebut dengan yaumal mazid, hari diberikan tambahan. Karena dalam Quran Allah Ta'ala sebut mereka akan masuk ke dalam syurga dan diberikan tambahan oleh Allah, ziyadah. Apa dia ziyadah tadi? Ai ru'ya atau ra'a ila wajhillahi azza wa jal, melihat pada zat Allah azza wa jal yang tidak berbentuk seperti makhluk Allah Subhanahu wa taala, laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Dan apa perkara yang dilakukan pada hari Jumaat? Masa kita tak panjang, jadi saya cakap bagi yang poin-poin sajalah. Tadi ada urusan tadi terlewat. Antara perkara yang disunatkan pada hari Jumaat ialah mandi bagi hari Jumaat. Ini kata Nabi SAW, "Idza jaa ahadukumul jumu'ata falyaghtasil." Jika seorang datang untuk menunaikan solat Jumaat, maka hendaklah dia mandi. Jadi di sini disebutkan mandi Jumaat ini kepada yang ingin hadir kepada solat Jumaat. Untuk hadir ke Jumaat maksudnya. Sunat mandi ini kepada yang hadir. Tamam? Dan ini sunnah di sisi para a'immatul arba'ah. Sunnah muakkadah yang tidak sepatutnya ditinggalkan. Dan disebut dalam hadis yang lain, man tawadda'a lil jumu'ati, siapa yang berwudu untuk solat Jumaat, fabiha wa ni'mat, dapat kemuliaan dan kebaikan. Wa man ightasala fal ghuslu afdal. Tapi siapa yang mandi, maka mandi lebih afdal. Bila waktu mandi? Masuk waktu mandi yang paling afdal adalah ketika hampir untuk datang ke solat Jumaat.
dan masuk masanya setelah pertengahan malam. Ya. Pertengahan malam ke selepas terbit fajar. Selepas terbit fajar. Sama. Selepas terbit fajar. Maka tu masuk dah waktu untuk mandi solat Jumaat. Mandi Jumaat. Dan yang sebaiknya ialah dilakukan ketika hampir untuk datang menunaikan solat Jumaat. Sama. Dan berlaku khilaf ulama. Mandi Jumaat ni sebahagian mengatakan hukumnya wajib. Sebahagian mengatakan hukumnya sunnah, dan ini jumhur para a'immah arba'ah mengatakan hukumnya sunnah. Sunnah muakkadah. Maka disebabkan kerana berlaku perbezaan di antara wajib dengan sunnah, maka sebaiknya untuk kita tidak tinggalkan melaksanakan mandi Jumaat. Dan kemudian sebab tu mandi Jumaat, kata ulama, kalau kita mandi dan dalam masa yang sama ada mandi wajib, sebaiknya untuk diasingkan. Walaupun indaraj. Kalau kita mengaji kaedah indaraj, perkara sunnah ke dalam yang wajib masuk sekali. Jadi kalau orang semayang, orang dah mandi, semayang mandi Jumaat, mandi wajib, termasuk sekali dengan mandi sunat. Sebagian mengatakan tidak masuk. Dia kena asing. Jadi mandi dulu untuk mandi wajib, kemudian mandi pula yang kedua dengan mandi Jumaat. Diniatkan dengan sunat Jumaat. Dan disebut betul macam saya sebut tadi. Mandi Jumaat bermula sunnah kepada siapa? Kepada yang ingin hadir Jumaat. Man hadaral Jumu'ah. Walaupun lam tajib alaihi kal musafirin wasbyan wan nisa. Walaupun kepada yang tidak wajib baginya mandi. Tidak wajib baginya Jumaat seperti musafir. Yang ini musafir di sini, musafir dalam mazhab kita Syafi'i yang bermusafir sebelum terbit fajar. Dan mazhab Hambali sebelum tergelincir matahari. Masih dikira musafir lagi. Tamam? Mazhab Hambali. Juga disunatkan mandi ini kepada siapa? Kepada yang nak hadir Jumaat. Pegang kaedah ni betul-betul. Yang nak hadir Jumaat. Walau dia tak wajib. Siapa dia yang tak wajib? Musafirun. Orang yang musafir. Sibyan, kanak-kanak. Dan yang ketiga, an-nisa, perempuan. Atau kalau perempuan tidak wajib Jumaat. Tapi kalau dia nak datang Jumaat, sunat mandi. Sunat mandi itu dapat sunat. Tapi kalau dia tak mai Jumaat, sunat mandi, tidak sunat. Tak sunat mandi Jumaat tadi. Dan bila masanya dimulakan, masanya bermula daripada terbit fajar sehingga solat Jumaat. Masa dia. Bukan tengah malam. Terbit fajar. Dan harus di sisi ulama, sebagian ulama kata pada Lailatul Jumaah. Harus. Maksudnya pada tengah malam. Maksud selepas tengah malam, boleh dah mula untuk mandi. Dan afdal ialah dilakukan biqurbi zahabihi ila al-masjid atau ila salah. Iaitu hampir nak mai ke solat tadi, maka mula pada waktu tersebut. Untuk dia mandi. Dan disunatkan juga pada hari Jumaat, an yuhassina al-muslimu hay'atah, memperbaikkan bentuk pakaiannya, sebaiknya dipakai pakaian putih pada hari Jumaat. Dan diratakan atau dinipiskan misainya, diratakan ataupun dicukur bulu ketiaknya, dicukur bulu kemaluannya, diketip kukunya, dan disunatkan untuk bersiwak. Dan memakai pakaian putih kita sebutkan tadi, dan memakai wangian kecuali bagi wanita. Lelaki disunatkan memakai wangian dan seumpama. Karena ini seperti Eid, seperti hari raya. Dan daripada Sayyidina Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu dan Sayyidina Abi Hurairah disebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ightasala yaumal jumu'ah", sesiapa yang mandi pada hari Jumaat, "wa labisa min ahsani siyabih", dan memakai pakaian yang terbaik daripada pakaiannya. Pakaian yang terbaik. Dan Nabi SAW sebut yang afdal warna putih. Tapi kalau tak ada pakaian putih, yang terbaik baginya warna oranye, sila. Yang terbaik baginya warna hijau, sila. Tak ada masalah pun. Tamam? Tapi terbaiknya, yang paling bagus, afdalnya warna putih. Wa massa min tibi in kana indahu, dan kemudian memakai wangian yang ada padanya.
Summa atal jumu'ata, dan kemudian datang solat Jumaat. Falam yataqatta a'naqan nasi, dan dia tidak melangkah bahu-bahu orang. Maksudnya dia masuk tu dengan beradab. Jadi tengok ada tempat kosong, minta izin dulu. Contoh kalau ada orang mai letak dah dia punya kain sejadah dia ataupun dia punya kain lempang dia tadi ni, pergi letak dekat situ. Boleh tak kita pergi duduk tempat tu? Dia kata pandai nak pergi duduk tempat orang, masjid bukan dia punya. Kalau dia kata itu, boleh tak? Tak, hukum dia haram. Tak boleh ambil tempat orang tu. Kalaupun dia pergi ke tandas, dia letak tasbih dia depan, dia letak kain dia letak. Boleh tak kita pergi ubah tempat tadi? Tak boleh. Hukum dia haram. Berdosa kalau kita buat macam tu, kerana telah mengambil tempat yang telah ditetapkan oleh orang tersebut. Tak boleh ambil. Jadi kita kena ada adab. Dan tak boleh langkah bau-bau orang. Kena minta izin dengan baik. Siapa yang melakukan demikian, apa yang berlaku? Summa salla ma kataballahu lahu, kemudian dia menunaikan solat yang telah difardukan kepadanya. Summa ansata, kemudian dia diam sebentar. Iza kharaja imamuhu hatta yafrugha min salatihi. Dan dia diam ketika imam mula keluar untuk menunaikan, untuk memberikan khutbah sehingga selesai semayang. Kanat kafaratan lima bainaha wa baina jumu'atihi allati qablaha. Ia akan menjadi kafarah dosa di antara Jumaat ini dengan Jumaat yang sebelumnya. Ya. Jadi nak dapat pahala diampun dosa Jumaat dengan Jumaat, Jumaat dengan Jumaat ni diampun dosa-dosa kita seminggu yang lepas, buat macam tadi saya sebut. Bukan saya sebut, minta maaf. Yang disebutkan oleh Nabi SAW yang saya terjemahkan tadi. Hadis riwayat Imam Abi Dawud dan Al-Imam At-Tirmizi. Dan disunatkan tabkir yaumal Jum'ah. Kita datang segera pada hari Jumaat ke masjid, kerana disebut dalam hadis, man ightasala yaumal Jum'ah, siapa yang mandi pada hari Jumaat, ghusla janabah, mandi macam mandi janabah. Ghusl ka ghusli janabah, mandi seperti mandi janabah. Summa raha fa ka'annama qarraba badanatan. Dan kemudian dia pergi ke masjid pada awal pagi. Dia dipanggil pada waktu pertama. Maka dia seakan-akan menyembelih seekor unta besar. Wa man raha fi sa'ati tsaniyah, siapa yang pergi pada masa yang kedua, maka seakan-akan dia menyembelih unta, menyembelih seekor lembu. Siapa yang pergi waktu ketiga, seakan-akan dia menyembelih seekor kibas yang bertanduk. Siapa pergi masa yang keempat, maka seakan-akan dia menyembelih seekor ayam. Dan siapa yang datang pada waktu yang kelima, seakan-akan dia memberikan dengan sebetir telur. Dan siapa yang datang ketika imam telah naik ke atas mimbar dan malaikat hadir pada waktu tersebut untuk mendengar zikir, maka waktu ketika imam dah naik, maka tidak lagi dicatat kepadanya dengan pahala tersebut. Malaikat akan masuk dan mendengar khutbah yang disampaikan oleh imam pada waktu itu. Moga-moga kita menjadi orang yang mendapatkan fadilah yang banyak pada hari ini dan mendapatkan kebaikan barakah hari Jumaat ini. Banyak lagi sebenarnya ada hukum-hukum hari Jumaat yang tidak sempat saya sampaikan, dan moga-moga kita semua menjadi orang yang diberkati oleh Allah pada hari Jumaat ini. Banyakkan selawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pada hari ini hari selawat kepada Nabi. Maka insya-Allah Allah akan ampunkan dosa kita, ditinggikan darjat kita, dimudahkan segala urusan kita. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.